Assalamualaikum guys. Selamat kembali ke channel saya Repo Jero Omelang. Nama saya Muzaini. Hari ni 12 hari bulan Mac, hari Ahad. Saya bersendirian, solo. Family dengan wife tak ikut. Kali ni saya akan buat recon trip atau Ricky trip ke air terjun yang berdekatan dengan Nilai. Ramai yang tak tahu, iaitu air terjun Sungai Maha. Air terjun ni di dalam perkampungan orang asli, kampung Sungai Maha. Ada dalam beberapa video di YouTube yang menunjukkan ada terjun yang agak cantik jugalah di kampung ni, dan ianya sangat berdekatan dengan Nilai. Kalau daripada bandar Nilai tu maybe 10-15 minit dah sampai dah. Dan jalan masuk kampung ni pun ada satu restoran yang quite popular, iaitu restoran Roti Maria di bahagian depan lah. So saya sekarang menuju ke arah Nilai dan terus ambil jalan ke Batang Benar. So ikuti saya seterusnya. So untuk ke Sungai Mahang Waterfall ni, saya menggunakan Google Maps lah. Sebab Waze dia tak dapat locate air terjun tu. Dan juga sebagai backup, saya juga menggunakan Garmin Montana 650 untuk navigation. Jalan untuk masuk ke air terjun Sungai Mahang ni adalah jalan kampung yang berturap. So, semua kenderaan boleh melepasinya. So, ni adalah butik Roti Maria ataupun restoran Roti Maria yang popular ni. Okey, dah sampai dekat lokasi. Kalau ikut Google Map tu, air terjun tu maybe atas lagi kot. So, kita tengok dulu kawasan bawah ni. Dia punya terjun yang tinggi tu kat atas lagi kan? Power yang tak boleh naik? Oh, yang jalan ni tak kelayan lah? Saya pernah naik dulu, tapi dia pergi ke rumah Wasli. Kampung Wasli? Kampung Wasli. Ada jalan yang masuk pergi ke terjun lah. So air terjun tu kena offset sikit lah. Sebab dalam ni dah jadi macam tak simpan. I see. Kalau hutan simpan, kena permit tu. Ya. Yeah.
pun tengok gawai pagar tu dah koyak lah. Nak masuk boleh kat, kat sini kampung orang asli lagi kan? Sini orang tak camping lah? PKP boleh ramai. PKP boleh camping? Oh, maknanya boleh camping lah kat sini? Boleh camping. Saya tak pasti tanah ni siapa punya? Pemilik orang asli tu siapa lah. Sebab kampung Sungai Mahang ni memang penempatan orang asli. Cuma sempadan dia tu lah tak tahu kat mana. Okey, saya dah sampai di air terjun Sungai Mahang, Negeri Sembilan. Di Nilai actually. Saya dipahamkan air terjun tu berada di dalam sempadan hutan simpan. So, untuk air terjun yang tinggi tu tak dapat nak pergilah. Cuma di depan belah luar pagar tu ada satu kolam yang nampak orang boleh mandi lah. Dan along the sungai ni pun ada orang mandi lah. Campsite ni okay, cuma agak kotor lah. Mungkin tak ada orang take care the place lah. Saya tak pasti sama ada kawasan ni masih lagi dalam perkampungan orang asli ataupun sudah di luar dalam kampung. Dan tanah kelapa sawit ni pun tak tahu dia punya owner. Mungkin private, mungkin government punya pun tak dapat dipastikan. Sebab tak ada signboard. Tak ada signboard yang mengatakan property siapa-siapa atau kawasan siapa-siapa. So, untuk wild camping rasa boleh. Cuma kena tutup mata sikit lah. Punya sampah-sampah tu banyak. Untuk mandi sungai, nak rendam kaki, nak tu rasanya boleh lah. Cuma kalau nak menam lama ke ataupun dalam sikit kena naik ke atas lah. Tapi tak boleh lebih pada sempadan hutan simpan. Sebab kalau sempadan hutan simpan nak masuk kena ada permit. Kalau masuk tanpa permit itu yang kena denda tu. So mungkin boleh consider untuk wild camping next time. Okey, dah tengok sekeliling. Agak menarik untuk wild camping. Memang tak ada fasiliti. Toilet ke, lampu ke, air semua tak ada. Tak ada fasiliti lah. Wild camping, betul-betul wild camping lah. Kawasan rasanya percuma sebab tak ada signboard private property. Cuma air terjun dia tu di dalam hutan simpan. So, tak boleh nak masuk lah. Mandi dekat belah luar ni je lah. So kalau anda datang sini,
bawa lah beg sampah yang banyak sikit, so bolehlah cucikan dah tempat-tempat macam ni sebagai kita punya CSR. Lebih kurang pukul 11 pagi saya bergerak keluar daripada air terjun ini. Sekiranya anda mempunyai lebih information mengenai kawasan campsite ni, bolehlah tinggalkan komen di bawah supaya kita tahu siapa dia punya owner dan macam mana kalau kita nak camping dekat sini. On the way keluar daripada air terjun Sungai Mahang tu, saya ada nampak sebuah private campsite yang dinamakan Rumah Dusun Sungai Mahang. Dan di signboard dia tu, dia list beberapa aktiviti yang boleh dilakukan di situ. Jadi saya ambil nombor contact number campsite owner supaya bolehlah contact kalau nak datang camping di sini nanti. Okey, ini saja video untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton dan sentiasa menyokong channel saya. Sehingga kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.